Sementara itu, 12 kluster baru dikenal pasti hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata 11 kluster melibatkan tempat kerja dan satu lagi melibatkan kumpulan berisiko tinggi. Johor mencatat pertambahan 4 kluster tempat kerja diikuti 3 kluster di Selangor. Kuala Lumpur turut merekodkan pertambahan 2 kluster tempat kerja. Dua lagi kluster tempat kerja dikenal pasti masing-masing di Sabah dan Negeri Sembilan. Satu kluster melibatkan kumpulan berisiko tinggi pula dikenal pasti di Melaka. Jumlah keseluruhan kluster aktif kini sebanyak 459, manakala 4 kluster lagi diisytihar tamat, iaitu kluster Diwani, kluster Iris, kluster Tapak Bina Jalan Stesen dan kluster Kampung Baharu.